Memenek je, memenek. Full throttle ni? Okey ha? Stable lah. Boleh lepas. Oi. Ada van juga van. Habis lah, dia dah steam lah. Habis lah. Habis. Balik dah steam lah. Okay, clear. Landing time. Jauh lagi bang. Okay, break. Oh, ada break eh. Waduh. Laju. Pasal dia sebab dia ikut angin tau. Kalau lawan angin okey. Ah, bawa sampah sekali. Oh, dia punya berah belakang tu. Oh, dia punya belakang merah tu. Apa? Sikit dah crash.
Order ya. Kedahan. Nampak ya. Dia ni. Yalah dia kejadian. Tak apa bang, basah kalau rusak macam mana pun bak mari. Dia suruh repair. Saya pun suka buat benda macam tadi. Janji epoxy kawan kita. Kawan rapat kita epoxy. Alah sayang terbang cantik. Ha? Tapi bawah dia tak patah tau. Body clad eh. Tak ada. Tak akan dia tak. Don't worry, small matter man. Kau tak epoxy lah benda ni. Apa dia? Ni, landing gear. Tak. Epoxy baru turun screw. Tak, tak. Belajar melalui ketahan. Sekarang ni? Epoxy lagi tahan. Ya. Atas udara semua cantik. Potong yang tempat yang yang merah tu bagi keluar kayu. Tahu epoxy tak boleh tu? Kru. Oh. Tak apa sikit je dia, tak apa. Dah cuncun dah jadi tu. Ini nak masuk lagi tak? Laju sangat lah. Laju sangat lah eh? Landing laju sangat. Tak jauh dah betul. Tak ada flap ke? Patut. Patut kena buat flap lah. Idling tu boleh turunkan lagi sikit lah.